Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Perdana Menteri yang juga Presiden AMNO Datuk Seri Najib Tun Razak sewaktu menggulung perbahasan pada hari terakhir Perhimpunan Agung AMNO 2012 pada petang Sabtu 1 Disember lalu berkata bahawa kerajaan akan mengkaji semula undang-undang kebangkrapan kerana undang-undang sedia ada dilihat terlalu ketat katanya lagi kerajaan akan membuat peraturan baharu mencari jalan bagaimana melepaskan individu daripada kemelut kebangkrapan tapi katanya bukan semua kerana yang ada berhutang berjuta-juta yang, yang mana boleh dan menasabar kita akan bantu katanya di bawah akta bangkrap 1967 seseorang itu akan diistiharkan muflis jika mereka menanggung hutang minimum RM30,000 dan mengaku tidak mampu membayar hutang tersebut Usul mengenai akta bangkrap itu dikemukakan oleh pemuda UMNO pada perhimpunan tersebut yang menyebut lebih 120,000 orang kini menghadapi masalah muflis akibat beban hutang. Bersama saya di studio bagi menjelaskan isu kebangkrapan ini ialah Ketua Aktivis Persatuan Pengguna Islam Malaysia, Dato' Nazim Johan. Selamat so, datang, Dato'. Angka itu agak... agak tak betul tak tak betul tak. Berapa yang dikeluarkan oleh Datuk Donald tak silap saya 200,000 lebih. 270,000 lebih. Tapi sebelum tu kita mendapat maklumat figurnya lebih 300,000. Tapi anyway, itu tidak tidak amin kita tak nak discuss pasal pasal bilangan. pasal kita mungkin Tapi nak tanya bagaimana isu ini menjadi tertarik Perdana Menteri untuk membangkitkan isu ini di Pulau-Pulau uh, memandangkan PPM yang banyak uh, bertindak mengenai isu ini sejak yeah, setahun yeah, lebih yeah. ceritalah tambahkan okay. sikit okay. lebih setahun dahulu kita mendapat aduan di mana ada orang yang bankrupt uh, orang kira susahlah pendapatan 3000 sebulan dia beli kereta dan akhirnya dia, exited, dia tak membayar dan dia jatuh bankrupt suami isteri sebagai penjamin Akhirnya setelah hampir 2 tahun tak dapat bayar lebih kurang ceritanya begitu. Hmm. Dia dibinta uh, uh, di uh, binta membayar dan hanya dapat membayar hampir semua tapi kurang RM50. Hmm. Tapi masih dihantar ke penjara selama sebulan. Kerana RM50 kurang. Kerana RM50 kurang setelah minjam duit along setelah uh, menjual motosikal untuk dia mencari rezeki. Hmm. Di pada tangga, pada tangga gaji ketika itu lebih kurang 1000 lebih. Jadi isu itu betul-betul menghantui uh, kita di Persatuan Ummah Islam hmm. menyebabkan kita melihat perkara ini dengan lebih lebih Mendal. uh, prihatin mendalam dan membuat kajian dan kita dapati banyak benda-benda yang perlu dibetulkan. Uh, Apa kata Dato uh, bila Datuk melihat sedalam isu ini berikutan dengan kes uh, tadi kurang RM masuk jail. Ya, ya. Apakah Datuk dapat pelajari daripada persatuan yang ya yang maknanya ada ambil? ada ada yang tak kena. Ya. Ada yang tak kena mungkin di gym jabatan Insurvensi sendiri, uh, uh, mungkin daripada undang-undangnya sendiri, dan mungkin pada sistem yang ada di, di di Malaysia ini sistemnya lah uh, kita kira uh, sebenarnya kalau ikut daripada polisi kita mempunyai polisi yang cukup cantik kalau ikut daripada uh, perlembagaan perlembaga uh, agama Islam adalah agama pusutuan dan apa yang dilakukan seharusnya selaras ni Jadi bila kita lihat perkara ini kita mendapati um, ia tidak tidak jelas. Lah. Hmm. maknanya ia tidak selari macam mana Islam melihat orang berhutang dan tiba-tiba orang yang berhutang yang kurang RM50 pun tidak mendapat bantuan dan di mana mungkin juga kita perlu melihat benda-benda yang lain contohnya peranan agensi lain ataupun badan-badan yang uh, zakat ke yang seharusnya membantu dalam menje, membantu menyelesaikan masalah orang yang berhutang sebagaimana uh, semangat yang apa ni semangat dalam ayat-ayat yang berkaitan dalam Quran yang berkaitan orang yang berhutang jadi kita merasakan benda ini tidak kena Dan uh, bila kita lihat memang banyak Rupanya banyak kes-kes yang cukup sedih lah. Contohnya hmm. orang berhutang ni Banyak uh, yang jatuhkan bankrupt ni Ada beberapa perkara hmm. Nombor satu kita kena lihat Sama ada dia betul-betul berhutang Untuk dia Untuk jamin Jamin orang pun ada banyak hmm. ha? Jamin kereta ke Jamin uh, beasiswa ke uh, Beli rumah ke Ataupun yang hilang IC pun ada yang dokumen dipalsukan pun ada. Hmm. Dan uh, yang beli rumah yang rumah tak siap pun yang tak ada rumah pun akhirnya tanah saja pun dibankrapkan juga. Jadi itu saya bercerita pasal sistem dan pelaksanaannya. Saya rasa mungkin uh, ramai yang yang terlepas pandang. Maknanya ya. bukan salah dia berhutang. Tapi ad, ad, ada juga. Yang nah, salah salah berhutang pun ada. Kita tidak menafikan. Contohnya orang-orang muda yang keluar pada kolej saja dapat kredit kad 3000 lepas tu uh, sign-sign-sign dah dia, dalam beberapa tahun dia naik, uh, naik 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 naik, dengan legal fee. Hmm. Uh, dia dah sitos bila dia, dia, dia dapat secrets dia pun tak dapat pinjam duit lagi pinjam-pinjam akhir-akhirnya dia boleh jadi bankrupt. Yeah. Dan memang salah dia tetapi kita juga perlu melihat sistem yang ada uh, si apa ni masyarakat. Ya. Masyarakat juga uh, perlu mengambil sebahagian daripada uh, apa ni blame yang yang kita cerita hari ini. Perdana Menteri menyebut dengan uh, golongan yang tertentu eh ya. ya, bukan ya. semua uh, pasal ada yang hutang 1 berjuta, berjuta, juta, berjuta-juta. Ya ya, ya ya. Tapi ya. yang golongan yang perlu dibantu ni. Ya. Jadi golongan yang mana? Okey, saya melihat kalau golongan yang bantu. ni nombor satu, golongan yang tak tahu cerita. Hmm. 2 uh, 3 hari lepas pun ada satu lagi dia tak pernah beli kereta tahu tak dia bankrupt. Oh. Ha. Uh, itu banyak ya. Kita dah melihat ini bukan perkara perkara pertama ya. Maknanya adalah tangan-tangan rait yang duk sign ke apa benda ke. Hmm. Jadi uh, terdapat kelemahan daripada sistem dan agenda untuk menipu. Okey. Kita okay, tapi satu. Ha, satu. Okey. Nombor 2 yang um, student yang uh, yang kerjaan galakkan untuk peniaga. Baru habis college ada skim-skim yang 100,000 ke 200,000 untuk berniaga uh, memang siapa tak terpanggil untuk menjadi kaya usahawan muda hmm. akhirnya tidak dapat tidak disokong oleh masyarakat masyarakat dan sistem juga akhirnya jadi bankrupt juga jadi hmm. ini pun mungkin perlu ditolong hmm. pasal second chance ini perlu diberi kalau kita melihat Steve Jobs dengan Bill Gates pun mendapat second chance dan mereka berjaya jadi kita ini uh, yang bankrupt ini juga merupakan aset kepada negara jadi kalau awal-awal ada lima, lebih 50 ribu saya difahamkan Uh, yang orang muda ini dibankrapkan dalam masa 5-6 tahun dahulu hmm. Jadi memang ini dah jadi beban kepada keluarga hmm. Jadi ini satu golongan Dan golongan yang macam kita cerita tadi lah Yang yang tidak ada kena-mengena Yang apa ni kata orang uh, rumah pun tak ada Yang patutnya dia tidak dibankrapkan Tetapi bank masih melalui proses untuk membankrapkan mereka yang tidak membayar Sedangkan ialah, merupakan salah bank Siapa suruh bayar rumah tak naik Benda yang pula kata uh, dah arkitek bagi pengesahan jadi dia bayar jadi ini ini benda yang perlu di ditangani. Hmm. Jadi yang isu ni malhamu dah sebab Oh isu kan ni sudah ni. lama. Isu ni ha. dah 20 20 tahun. In fact dah 20 lebih tahun. Jadi kita kita merasa benda ini satu penganayaan. Walaupun dia tidak bunuh orang tapi ia, dia seolah-olah membunuh masa depan seseorang itu dan keluarga itu dan ada juga yang kita dapati a uh, uh, perpecahan dalam family yang yang minta cerai memang ada. Hmm. disebabkan kesukaran, kesusahan ini dan stigma juga dalam masyarakat itu sendiri hmm. dan satu lagi mungkin perlu diingatkan juga sistem, uh, bila kita bercerita pasal bankrupt ini kalau kita bercerita mengenai orang bunuh orang yang dihukum um, gantung kadang-kadang dia commute kepada seumur hidup bila seumur hidup dia pendekkan lagi hmm. atas good behaviour, mungkin hmm. 20 tahun tapi orang bankrupt ni 30 tahun ke 50 tahun ke, nampak jadi dia nak rot kat situ tapi Jadi, apakah agaknya sebabnya Perdana Menteri melat, ma, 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 menimbulkan isu ini pada perempuan agama? Buat Amal? keprihatinan lah. Maknanya kita telah membawa kes ini untuk di, di apa ni, di, dimaklumkan kepada pada, pada Perdana Menteri juga. Dan um, kita lah, kita kita lihat Perdana Menteri begitu prihatin dengan banyak isu. Maka hmm. ini juga merupakan satu isu yang penting. Dan kita kita rasa isu ini perlu diambil di, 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 di segera dan rasanya okey lah tu dalam masa tak sampai satu tahun isu ini digembur-gembur digembang-gemburkan dan uh, telah diambil di, di tindakan cuma kita mengharapkan pihak yang bertanggungjawab yang diberi tugas untuk melaksanakan perkara ini akan melaksanakan tugas itu dengan segera jangan janganlah lama sangat pasal lama sangat kes ni tak selesai dengan ya. segera dan berhikmah ada berhikmah. berhikmah maknanya dia ada nilai-nilai penting yang kita perlu pegang dalam kita menyelesaikan masalah ia perlu ada kemanusiaan di mana dalam banyak konteks kita manusianya ramai kemanusiaannya tidak ada okey hmm. kita sambung selepas ini uh, kita akan kembali selepas ini kita kembali bersama Datuk Nazim Johan ketua aktivis PPM dan kita berbincang mengenai dengan, dengan, dengan uh, isu uh, kemuflisan. Datuk ada tadi Datuk menyebut mengenai dengan rumah-rumah yang terbengkalai ni. Bank dah bayar rumah tapi rumah tu tak naik. Hmm. Jadi yang membelinya terpaksa juga membayar uh, sewa. Sewa ha. atas rumah tu. Ya, jadi itu dia, dia bankrupt free kita panggil. Bankrupt free. Free. Maknanya free-free dia bankrupt tak ada apa-apa. Maknanya dia rumah tidak ada. Dan tidak ada logik Orang yang tidak ada rumah Dijatuhkan hukuman bankrupt hmm. Pasal apa bank bagi bayar Bank pun ada duty okay Untuk menentukan bayaran itu uh, Dibuat dengan betul Kita nak cash duit kat bank Ni pun jelas seksa kadang kadang kan Nak ini nak itu Jadi kita pelik ke Bayaran RM100,000, RM200,000 tu Boleh dilepaskan Oleh kerana dia kata ada arkitek certification. Jadi dia ada pakatan arkitek, bank, pegawai bank ke whatever, lawyer. Memang. Pembangunan harta tanah ha, developer kan. Ya. Developer kadang-kadang developer pun tak ada license. Hmm. Tanah pun tak ada. Jadi kenapa nak menanya pengguna? Hmm. Jadi isu ini perlu ditangani. Sesiapa yang bertanggungjawab perlu menjawab. Hmm. Bukan Adakah pengguna. Jika melihat uh, dari segi aspek-aspek yang perubahan yang perlu dibuat ni, apakah carangan yang ada pada PPM untuk uh, membuat, membuat pindaan kepada akta ni? Okey. Uh, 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 nombor satu mungkin kita kena menentukan yang uh, uh, ini bukan stamping. Kebanyakan kes-kes bankruptcy ni stem saja. Sampai ke mama stem. Hmm. Telah melalui proses uh, uh pasing, uh, menjatuhkan dobi mak. Pasal kadang-kadang proses penghantaran notis pun banyak yang yang yang, yang uh, mengadu tidak terima langsung. Hmm. Dia kata substitute service. Ada ke perlu substitute service? Dan juga kes-kes itu ada yang kes-kes uh, penipuan, IC hilang walaupun diberitahu pada bank, kes ni IC hilang dah report dulu. Tapi bank masih lagi nak bankrapkan juga. Hmm. Jadi kita pun pelik juga mungkin bank nak jalanan tugas dia supaya ada KPI tertentu. Pasal semua orang nak buat KPI. KPI ni untuk elok saya rasa tak fikir, perlu saya tak fikir perlu ada. Hmm. KPI untuk kebaikan sebagaimana yang dicanangkan oleh Perdana Menteri. Yes. Hmm. Jadi ini ini antara benda yang perlu dilihat dengan betul dan uh, perlu juga dilihat sekali lagi. Mereka yang menjamin ini harus diberi sedikit ataupun lebih kelonggaran yang ya ya yang menjamin, menjamin ni contohnya sampai dia beli kereta bila kita jamin kita tidak ada benefit sebenarnya. Hmm. Maknanya penjamin dia tidak ada benefit. Benefit dia nak bagi pada orang tu. Jadi rasanya mungkinlah dia boleh didera sedikit atau didenda sedikit. Tapi untuk dia bertanggungjawab sepenuhnya maknanya mungkin like kita boleh balik man. dan biasiswa pasal yang untungnya bank. Hmm. Jadi kenapa orang lain walaupun sistem begitu tapi kita kena ada kemanusiaan dalam apa yang kita kita buat. Hmm. Jadi bukan kerana undang-undang begitu, oh kita kena buat begitu. Yang tak boleh ubah ni Quran ni, yang lain tak ada bahasa tak boleh ubah. Hmm. Adakah untuk melihat bahawa JIM, jab, Jabatan Insuransi hmm. Malaysia ini ya uh, bertindak betul-betul mengikut buku dan tidak menggunakan hikmah dalam melaksanakan ya, tugas mereka. Ya, betul. Betul. Kebanyakannya begitu. Walaupun ada yang ada tapi bah, mengikut isu-isu yang kita lihat banyak ini dilaksanakan mungkin uh, untuk KPI. Dan saya tak fikir itu dia semua bukan jabatan ini dia seharusnya melakukan rehab rehabilitation. Bagaimana orang bankrap boleh balik kepada masyarakat dan berkhidmat kembali? Hmm. Ini tidak. Ada ya. yang kita dapat tahu yang dah keluar mahkamah discharge pun dia nak bankrap pun juga lagi. Dia appeal lagi. Jadi hmm. saya tak faham ini apa apa masalah yang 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 macam seolah-olah uh, dendam yang yang tak sudah ni saya saya pun pelik juga. Kita hmm. terima aduan begitu. Adakah Datuk melihat bahawa apa yang berlaku dalam sistem ini Kita kurang eh uh, sifat kemanusiaan? Memang kurang. Ada yang bila dapat memenjarakan orang jadi seronok dalam joy ini. Saya pun tak faham juga apa apa untungnya seseorang pergi ke masuk uh, penjara dengan uh, apa ni kekurangan RM50 cuba bayangkan kalau kita pergi ke penjara Setelah di penjara beberapa tahun pihak penjara melaksanakan program untuk membawa uh, uh, apa ni yang si di di apa ni yang di penjara ini balik ke uh, balik ke masyarakat dengan mengajar untuk jual burger ke gunting rambut ke whatever tapi di sini nampak gayanya ada pula pihak tertentu yang tujuannya orang daripada luar penjara nak masuk ke dalam penjara bila orang nak keluar tak bagi keluar Hmm. Jadi saya rasa ini pelik Satu benda yang cukup pelik Maksudnya kita minta Jim jawab Apa benda? Apa hasratnya? Dan hmm. saya ada kes Saya boleh bawa kes-kes itu Ini bukan cerita Cerita omong kosong hmm. Jadi kita tak nampak sebab Kita tak nampak uh, uh, Apa ni Rasionalnya hmm. Datuk dalam Dalam uh, SOP uh, PPM ha. Bila seorang tu mengadu kepada PPM ya. Dengan, dengan uh, isu kebangkapan ni ya. Apakah Langkah-langkah yang diambil BPN Biasanya kita menyiasatlah kes tu Backgroundnya hmm. macam mana Dan kadang-kadang bila kita lihat Kita perlu pergi ke bank Kita call bank hmm. Kita deal dengan bank Kita deal dengan dengan yang pemberi hutang itu hmm. Untuk mengurangkan kita hmm. Ada juga deal dengan zakat Ada juga zakat bantu hmm. Tapi uh, Salah satu benda yang kita semua harus tahu adalah Masa is not an essence to all this thing hmm. Itu yang kesedihan kita lah Hmm. Maknanya masa tu boleh bertahun-tahun, ber, berbulan-bulan tu tidak tidak seolah-olah tidak membawa masalah kepada mereka yang terlibat. Jadi kita harap ini satu benda yang kita ber, boleh bawa. Sejauh mana bank mahu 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 berunding lebih pandang untuk mengurangkan. Padahal bank dia ada dia punya dia perlu uh, you know, nak nak Ya ya nak ubah angka. Ubah ya, ya, dia sebenarnya <tuk> tidak susah pasal benda tu semudah return off. Yang oh, write off. Dah write off dah. Benda yang dah lama. Oh. Jadi dia tidak menjadi masalah. Apa yang dapat adalah untung. Profit betul tu. Hmm. Jadi kita ada bank yang yang kita deal dan ada yang dapat kurangkan 30%. Ada juga bank yang tak mengurang langsung pun ada. Hmm. Tapi ini yang dikena di, di sekolahkan kembali Sejauh mana sukses uh, kejayaan PPN dalam dalam usaha ni? Nampak saya dengar yang... even semalam pun dapat yes. uh, pengadu dengan, yes, dengan yes. Uh, ah, alhamdulillah kita nampak dalam kes-kes terutama kes-kes yang yang uh, bank membuat kesalahan kesilapan contohnya ada kes yang dia ni bankrap uh, bank kata tak apa okey dia tarik balik bankrap si kes tapi ada juga bank yang macam nak mengelak sikit contohnya dia tarik bankrap si kes dia semua tarik balik dia dia will put uh, pengguna itu balik kepada asal Hmm. Tetapi dia tak nak bayar compensation. Kita di PPRM kita nak suruh bank bayar compensation pasal apa di bankruptkan orang ini in the first place. Hmm. Jadi ini uh, bergantung kepada uh, perundingan. Tapi apapun kita uh, uh dapat maklum lebih-lebih uh, kurang seribu lebih cases yang uh, dalam proses annulment. Maknanya bank tarik balik. Hmm, seribu lebih. Seribu lebih kasus. Dan ini ini kita rasa Alhamdulillah. Ini pasal seribu ini, ini, seribu yang seribu orang ya. yang rumah. Ini kes-kes perumahan. Ini uh, di bawah PPM. Yes, tak? yes, hmm. yes, yes, Jumlah yang ada di Mengadu sekarang ni dengan kebangkapan ni ramai. Uh, saya rasa mungkin dalam yang dia macam ni yang mengadu betul-betul datang satu jumlah yang mengadu untuk bercerita mengenai kumpulan dia satu jumlah. Okay. Jadi kadang-kadang bukan semua yang pernah telah datang. Pasal kita pun tahu kes-kes bankrupt ini kadang-kadang amat sedih. Hmm. Memanglah tak ada apa benda-benda pun ada. Kalau yang ada benda-benda tu, kita fahamlah. Hmm. Ataupun ada orang-orang yang bankrap dengan sengaja. Bankrap terancam pun ada juga. Nanti hmm. berbaloi lah. Hmm. Tapi dalam kes begini, dia kita rasa kadang-kadang keupayaan orang ini amat terbatas. Hmm. Jadi kalau kita tekan lagi pun, macam seolah-olah uh, memerah batu lah. Takkan keluar air. Hmm. Jadi kalau kita ubahkan penggunaan batu tu biar bau hasil atau uh, apa ni... Mem membolehkan ia jadi dalam form yang lain yang boleh menjadi produktif kepada negara. Tadi Datuk ada sebut dengan peranan zakat ya. dan uh, mem, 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 melunaskan hutang seseorang itu merupakan satu asnaf ya. Ya. dalam uh, dalam zakat. Adakah Datuk dapat melihat bahawa sistem zakat kita ini gagal untuk membantu mereka-mereka yang yang memang terani dalam kes ya. ini? Seharusnya asnaf ini in, in asnaf ini bukan kita boleh buat sendiri. Ya. Maknanya bukan hmm. kata tuan, kata okeylah kita kita bantu. Rasanya eh, tidak. Dia seharusnya diikut sebagaimana yang yang terdapat dalam hukum pemberian zakat itu. Maknanya kalau bahagian itu, bahagian itu perlu di, di, di dibantu. Satu ya, perlapan okay, itu perlu dibantu. Ya. Tapi mungkin yang boleh dilakukan atau dipilih adalah memilih ke kepentingan. Yang ini bankrap dia macam mana? Kalau dia bankrap dia guna credit card tu mungkin lah. lambatlah sikit. Yeah. Mungkin yang last dalam dalam row tu kan. Yeah. Tapi kalau dia sebabkan perkara, perkara tertentu yang dia pun tak tahu dia jamin suami. Suami dan isteri ni banyak terkena. Dia tak tahu tahu tu suami dah bercerai tapi kes masih bankrap. Jadi benda-benda yang boleh dibantu, perlu dibantu. Hmm. Ya, zakat perlu memainkan peranan penting. Eh, di mana kadang-kadang satu pendekatan baru perlu dilihat secara serius secara hmm. betul-betul serius macam mana nak membantu adakah kita pihak zakat, pusat zakat melaksanakan tanggungjawab sepenuhnya dalam dalam konteks ini pasal kadang-kadang tak banyak macam contoh ini tak banyak tapi kalau nak nak minta kadang-kadang nak minta katakan 2000 dia makan masa juga kadang-kadang masa tidak ada jadi hmm. mungkin itu yang saya sebut tadi dalam kebanyakan kehidupan kita masa bukan essence jadi kita hmm. bukan, demi masa itu bukan grup kita lah. Hmm. Minta maaf cakap, you know, that, that is the, the, the problem dengan kebanyakan kita. Hmm. Jadi bila demi masa itu kita tak pegang, kita hancur. Right. Jadi yang tak bankrupt pun jadi bankrupt. Uh, ha. <laughs> Apakah uh, reaksi uh, pusat zakat misalnya dalam, dalam isu ni? Menolong, ada yang menolong pusat zakat selangor telah membantu dalam kes suradi tapi itu yang kita bawa lah kepada dia hmm. tapi dia perlu itu pun uh, perlu melalui satu proses maknanya semulan lebih saya hmm. tak fikir benda itu seharusnya begitu Mereka, uh, dia nak kena bawa ke jalanan Patut patut. sudah ada SOP yang jelas yang jelas yang jelas mengenai zakat ke mengenai musafir ke dia patut ada yang. kita tidak pandai tapi maknanya semua pihak harus uh, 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 pergi uh, berusaha untuk membantu dengan apa juga cara. Mungkin PPM boleh dianggap sebagai satu entity yang ya. ya. data siasat yeah, dah yeah. kes fail fail Okey, sebenarnya begini juga. Kita pun tahu ada satu masa itu zakat cuba membayar pinjaman daripada Along. Uh, yang kita minta adalah begini pasal tak kalau bayar pinjaman pada Along ni duit satu bukit pun tak habis. Sebab hmm. dia charge interest. Jadi, yang kita minta adalah setelah kita uh, membuat Uh, perkiraan yang itu saja dibayar. Jadi sikit. Hmm. Jadi macam kita dah minta kurang kat bank kurang ini dah balance tu bayar. Tapi balance tu maknanya bila kita dah kira balance kita nak ma masa tulah. Makni hmm. segera kan. Hmm. Kadang-kadang ni nak bawa lagi ke jawatan kuasa yang berjumpa mungkin sebulan sekali Jadi benda yang begitu perlu diambil di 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 um, apa ni buat uh, perubahan. Ya. Tapi apa pun saya nak mengambil kesempatan ini untuk um, Uh, meminta ya pihak-pihak yang berkaitan mungkin juga boleh mengkaji dari su satu sudut because ini bukan mudah. Saya pun hmm. tahu ini bukan kerja mudah. Tapi kalau hendak dibuat, kalau ada political willnya, maka ia tidak menjadi masalah. Kalau satu masa hari itu, bank-bank, bank yang banyak duit ni pun uh, boleh jadi bankrupt. Hmm. Kalau kita tengok satu masa itu, dia punya MPL uh, okay. pun yeah. sudah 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 amat teruk mm. tapi kerajaan menyelamatkan mm. buat billing apa ni bail yeah. out. Yeah. Jadi kita mengharapkan dalam konteks yang sama kalau bank yang tak ada nyawa tu pun boleh di di di, di apa ni diselamatkan. diselamatkan. Saya tidak nampak satu sebab kenapa orang ramai yang rakyat diutamakan ini tidak tidak diberikan keutamaan. Macam mana kita nak selamatkan keadaan begini? Jadi contohnya mungkin antara cadangan yang kita boleh bawa adalah kalau ada dana harta satu masa dulu Maka mungkin kita boleh buat dana insan. Pasal kita tu perlu masa kalau nak ikut kena melalui satu proses itu mungkin makan memakan proses yang makan masa yang begitu lama. Jadi hmm. mungkin ada satu institusi yang boleh beli semua. Hmm. Jadi ataupun melepaskan mereka secara conditional. Pasal kita pun kita pun tidak walaupun kita bercerita memberi ihsan kepada orang yang berhutang tapi daripada satu konteks juga Kita bukannya uh, kumpulan yang Senang-senang uh, seharusnya Melupakan hutang kita hmm. Maknanya kalau hutang tu tak bayar nanti Angkat jenazah pun dah kena tahan dekat pintu kan Lebih kurang begitu lah kan. hmm. Jadi ini yang kita perlu lihat Maksudnya, macam mana Mungkin conditional discharge Tapi apa pun tujuannya Untuk menentukan mereka yang Yang uh, uh, di, di, Dilepaskan ini di, Mempunyai peluang yang fair Hmm. Di bimbing mungkin ada satu bahagian di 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 gym tu bahagian rehabilitasi. Hmm. Menolong. Memulih balik. Menolong dan boleh dia boleh bayar balik kerja. Bukan je maknanya kita kita pun tidak berharapkan total buang maknanya hutang disimpan. Bila you dah ada duit esok you bayar. Dah tu ingat agensi mana yang sepatutnya melaksanakan dalam insan wujud dalam mungkin dalam uh, kalau dulu kita ada kementerian usahawan hmm. mungkin kita boleh bawa mana-mana entiti yang anda uh, Jabatan Perdana Menteri sendiri untuk um, uh, mem, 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 apa di mana rajui teraju whatever yang yang seharusnya yang boleh mempunyai yang yang mempunyai suara kuasa untuk mengkoordinasikan dia perlu proper coordination saya tak nampak benda ini terlalu difficult kalau kita nak buat. Kita yeah. itu kita sampai masa kita untuk uh, untuk uh, bertemu lagi. Bertemu lagi. <laughs> Insya Allah <ta> bila <laughs> ada. Tetapi PM ini banyak isu-isu yang kita boleh bincangkan pada masa tu yang akan datang. Dan sekian uh, dari saya buat kali ini dan saya mengucapkan terima kasih kepada Datuk Nazim Johan kerana meluangkan masa beliau uh, bersama kita untuk uh, dalam program buat saya ini dan saya mengucapkan selamat melayari moptv.my. Sekian dari saya untuk Baharudin untuk Maktab TV, mai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.